Dalam segmen sembang play pada kali ini, kita nak sembang tentang kapten legenda untuk pasukan Manchester United iaitu Roy Keane. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam segmen saya play kali ni Kita nak sembang tentang seorang kapten legenda Yang mana dia ni boleh dikatakan sebagai kapten terbaik Dalam sejarah bola sepak untuk Manchester United Bahkan ada juga yang label dia ni sebagai kapten terbaik Dalam bola sepak Inggeris Dia adalah Roy Keane Pasal apa orang kata dia ni padu sangat Jom kita tengok cerita pasal dia Roy Keane ni kalau siapa-siapa yang tak tahu Dia ni bukan orang England Dia ni adalah orang Ireland Dia lahir dekat satu bandar yang bernama Cork Memang nama ada betul C-O-R-K Dekat Ireland Dan bandar yang dah lahir ni Bukanlah bandar orang, orang kaya Dia adalah tempat perumahan Kawasan-kawasan kemiskinan Ayah dia pun raja besar je Raja kilang je Semua so, buatkan Roy ni Daripada kecil lagi Terpaksa membesar Dalam keadaan susah Dan macam biasalah Bila hidup dekat tempat yang macam tu Mestilah akan ada banyak Aktiviti-aktiviti haram Maksudnya macam pukul Memukul ke apa semua ke So boleh kata Daripada kecil lagi Roy ni dah ada Ada situasi macam tu Membuatkan dia Daripada kecil lagi Dia dah keras Dia lahir pada 10 Ogos pada 1971. Daripada kecil lagi dia ni minat main bola. Tapi kalau hampa tak tahu selain daripada main bola apa hobi dia? Hobi dia adalah berlatih taekwondo. Nak kata betapa minat je dia dengan sukan taekwondo ni sampai dia masuk banyak competition, masalahnya dia masuk saja tak apa. Dia masuk dan menang. Banyak medal taekwondo dia berjaya menang. Dan dia juga master dalam beberapa martial art tau. So itulah tunjukkan betapa kerasnya dia dekat luar padang. Walaupun dia padu daripada segi martial art, dia lagi minat nak main bola sebagai kira dia. So dia pun try lah join banyak akademi bola sepak. Akhirnya dia berjaya juga join satu akademi pada usia 10 tahun dengan satu akademi yang bernama Rock Mount. Dia main dekat akademi tu sampai umur dia 19 tahun, iaitu sampai 1989. Dalam tempoh 9 tahun dia dengan pasukan Rock Mount tu ah, dia pernah try try dengan banyak kelab tau. Sampai coach kepada Roy Keane sendiri bagi tahu dia pernah try dekat England. Dia tahu dekat England ni adalah pusat kepada bola sepak. Yang mana kalau hang nak jadi player bola sepak, hang kena main dekat England. So Roy Keane pun pilah try dekat England, tapi dia ditolak oleh banyak kelab dekat sana. Hang nak tahu tak berapa banyak kelab tolak dia? Coach Academy dia bagi tahu lebih daripada 80 kelab pernah tolak dia dekat England. Hang boleh tengok betapa kerja kerasnya Roy Keane ni nak dapatkan kelab profesional dia dekat England. Tapi tetap tak dapat juga. Akhirnya dia join satu pasukan iaitu kop Ramblers sebelum join pasukan Nottingham Forest. Dia join Nottingham Forest ni sebabkan performance hebat dia dekat pasukan kop Ramblers. Sebab apa? Orang tak mau play macam Roy Keane dulu sebab kalau kita tengok Roy Kane daripada kecil dia ni tak adalah besar mana waktu dia remaja dan juga dewasa pun dia tak adalah tinggi mana kalau dekat sana memanglah nampak anda kalau kat Malaysia ni kira tinggi lah kan 1.8 meter Kalau dekat UK tu 1.8 meter tu aku rasa normal Dan hampa kena ingat ah Zaman Roy Kim main bola sepak dekat England Zaman tu midfield bukanlah digunakan sebagai kerja Untuk buat-buat pasir-pasir kreatif Tak ada Ada tu ada Tapi minimum Tapi contohlah kan Kalau nak minta kerja Requirement minimum dia Contoh nak dapat SPM So dulu-dulu untuk jadi midfield Dalam bola sepak England pun Ada requirement minimum juga Iaitu hanya kena lah seorang midfield yang besar kerah dan juga tajam. Sebab dulu dekat EPL memang lebih kepada physical battle dekat tengah. Sebab tu lah hang boleh tengok dulu midfield midfield dalam EPL semua besar-besar. Sebab memang dulu tim-tim dalam EPL dia pilih pemain-pemain yang -pemain besar ni untuk kerja buat kacau je dekat tengah. Kalau hang tengok macam hari ni aku boleh kategorikan pemain macam pemain Newcastle tu, Joelinton Linton tu ah, dia termasuk dalam requirement minimum untuk main dalam EPL waktu zaman K. Sebab aku tak mau dia ni dia ni rendah lah 1.8 meter. Kalau dia nak hadap dengan player-player lain dia 1.7 tak apa juga kan ni dia nak hadap pemain midfielder yang tinggi dia 2 meter 1.9 yang bosak-bosak pula daripada Afrika. So sebab itulah banyak kelab EPL depa ni tak ambil Roy King. Tapi waktu ni Nottingham Forest percaya yang dia ni boleh perform disebabkan walaupun dia ni kecil tapi dia ni berani untuk tackle orang dekat atas padang dan berani untuk gaduh dengan siapa je dia nak. Sebab tu adalah diri Roy Keane. Dia main dengan Nottingham Forest tak lama, dia main selama 3 musim. Dari 1990 sampai 1993. Waktu ni Roy Keane bukanlah jadi pemain biasa-biasa dalam EPL. Waktu ni Roy King dah digelar sebagai antara pemain terbaik yang bermain dalam EPL tentu. So banyaklah kelab-kelab besar nak dapatkan dia. Sebenarnya kalau kita tak kira dia lepas dia join Nottingham Forest, dia join pasukan Manchester United betul tak? Tapi sebenarnya sebelum dia join pasukan Manchester United, ada satu lagi kelab yang betul-betul hampir nak dapatkan dia, iaitu pasukan Blackburn. Blackburn waktu zaman Roy Keane bukanlah Blackburn yang macam hari ini. Blackburn waktu zaman Roy Keane adalah Blackburn yang mencabar title EPL dan manager depa tentu adalah legenda kepada Liverpool iaitu Kenny Dalglish. Waktu ni nak kata betapa hampirnya pasukan Blackburn nak dapatkan Roy Keane. Roy Keane memang dah go confirm dah nak pindah pergi pi Blackburn tau tapi tentu disebabkan waktu tu pejabat dah tutup waktu tu hari Sabtu mungkin lah mereka tutup office awal so bila mereka nak tutup office awal Kenny Douglas kata dekat Roy Kane Roy Kane minta maaf lah kami tak boleh sayang hari ni lah kita sayang hari Senin boleh lah bila dah buka office Roy Kane pun kata ok tak ada problem janji lah sign aku je dalam masa Roy Kane tengah menunggu Blackburn mai itulah Sir Alex Ferguson yang diam-diam memang minat dekat Roy K ni daripada dulu lagi dia secara senyap-senyap buat panggilan telefon dan juga jumpa dengan Roy K ni dia cakap dekat K dia kata hang nak apa dekat MU hang nak gaji ke hang nak prestige ke hang nak menang trofi ke Han boleh main dekat Manchester United Walaupun tak tu Blackburn antara pasukan yang kuat dalam EPL Tapi bila Manchester United panggil Han Lagi lagi waktu zaman tu Han tak boleh tolak lah panggilan tu Dan Roy Keane pun Dia pilih lah untuk join pasukan Manchester United Mungkin lah AMU tahun tu Dia pun buat overtime Dia pun buat overtime Dia pun tak tutup ofi awal Roy Keane sign hari tu juga Benda ni dah mengecewakan sangat-sangat Kenny Douglas tau Sebab dia dah setuju dah dengan Roy Keane Untuk dapatkan dia Untuk masukkan ke Blackburn Dan waktu ni Sepatutnya pasukan Blackburn Kalau kita tahu daripada segi tawak menawak harga Blackburn Blackburn lah menang sebab Blackburn dia pun offer 4 juta pound untuk dapatkan Roy Kane ni sedangkan MU just bayar 3.7 juta pound saja lagi rendah lah daripada harga daripada Blackburn offer tu cuma Roy Kane dia pilih MU bila join MU Roy Kane ni tak ambil masa yang lama walaupun musim pertama dia ni dia just jadi backup je kepada legend MU juga tentu iaitu Bobby Robson tapi nasib dia baik sebab tentu Bobby Robson pun dah tua dah dekat midfield MU Bobby Robson pun selalu alami kecederaan dan Kane ada peluang untuk start dalam midfield MU. Bila diberikan kepercayaan, Kane ni memang perform gila-gila. Dia memang tunjukkan kenapa Ferguson kena startkan dia lepas ni dalam every game. Lepas tu lah dia start jadi pemain kesayangan Sir Alex Ferguson. Dia main dengan MU lebih kurang dalam 12 musim dan dilantik menjadi kapten untuk pasukan Manchester United pada tahun 1997. Waktu ni dia ganti kapten legend untuk pasukan MU iaitu Eric Cantona. Sebab waktu tu kan Eric Cantona dia tiba-tiba umumkan persaraan. Sebab apa dia ni dilantik jadi kapten lah. Walaupun dia ni main awal-awal dekat MU, dia ni tak dilantik jadi kapten pun, dia dah tunjukkan leadership dia dekat atas padang. Bila Ferguson bagi band kapten dekat dia, lagilah dia gila. Han nak tahu dah betapa gilanya Roy Keane ni ni, Roy Keane berani nak gaduh dengan siapa-siapa je. Tak kira manager ke, hang player ke hang padu utara mana pun kalau hang cari pasal dengan dia memang hang kena dan satu benda menarik ah yang Roy Keane ni diterapkan sebagai captain dekat Manchester United bila ada player baru main dekat MU Roy Kain akan target player ni contohlah kan bila si R main dekat Manchester United pada tahun 2003 waktu tu Roy Kain still ada lagi bila dalam sesi training dia akan tackle kawan tu dia akan provoke kawan tu dia akan kacau kawan tu sampai kawan tu koyak dan bila kawan tu macam dah koyak gila-gila dia akan bisik dekat telinga member tu Welcome to Manchester United Oh, so itulah membuatkan... Pemain-pemain dekat sana... Hati mereka tak cepat koyak lah kan... Sebab kapten mereka adalah Roy Kane... Roy Kane memang buat pasukan Manchester United tu... Jadi macam kamp askar... Memang kau-kau Roy Kane jaga performance teammate-teammate -team teammate dia tau... Waktu Roy Kane jadi kapten pasukan Manchester United... Roy Kane selalu cakap... Yang kemenangan ni bukan satu benda yang kita nak... Tapi kemenangan ni adalah satu benda yang kita perlukan... Dan tak nak pilihan lain... Kita kena menang setiap perlawanan... Yang mana kalau mereka kalah... Kalau ada pemain yang buat high... Tak perform ke apa semua memang akan kena teruk dengan Roy Kane ni. Pasal apa Roy Kane ni kasar sangat dengan teammate-teammate dia? Kalau apa nak tahu dia waktu dia muda dekat pasukan Nottingham Forest sekalipun, dia dah dididik dah dengan manager pasukan Nottingham Forest dan tu. Roy Kane ni, dia pernah buat mistake tau dekat Nottingham Forest dan manager pasukan Nottingham Forest dan tu, iaitu Brian Clough, pernah belasah dia dekat dressing room tau sebab dia buat mistake. Sebab tu lah membuatkan, dia jadi satu peribadi yang sangat keras Dekat Manchester United, bukan orang takut dekat dia. Orang lebih kepada respect dengan dia. Takut tu takut juga. Tapi ramai lagi bagi respect dekat dia Kalau player-player lain just takut bodoh je dengan dia Mungkin mereka akan buat satu group Dan mereka akan provoke dia Tapi player-player Manchester United waktu tu Macam Paul School ke player-player lain sekalipun Mereka cakap kalau mereka kena kritik dengan Roy Keane Itu membuatkan mereka rasa mereka nak bekerja dengan lebih keras Yang itulah yang membuatkan Roy Keane ni menjadi satu captain yang sangat-sangat special Dan Roy Keane bukan setakat berani bergaduh dengan player Dia juga berani untuk bergaduh dengan Sir Alex Ferguson tapi dah gaduh dengan Salah Alex Ferguson tu kita dekat hujung sebab tu lah menjadi kemuncak dalam kira dia sepanjang Roy Keane dekat Manchester United dia bukan setakat jadi player yang keras saja. dia juga skor gol-gol penting still perform sebagai seorang midfield dekat bahagian tengah dan zaman Roy Keane dekat pasukan Manchester United lagi-lagi time dia jadi captain zaman tu adalah zaman terbaik pasukan Manchester United kita boleh kata lepas Roy Keane tinggalkan Manchester United still Manchester United ada zaman yang bagus tapi tak sebagus waktu Roy Keane ada dekat MU sebab waktu Roy Keane dekat MU 2 lah Waktu tu lah Manchester United menang treble dekat Muni Kalau kita nak cerita momen-momen gila Roy Keane dalam bola sepak ni Boleh kata banyak jugalah Antaranya adalah momen dia tinju timid dia sendiri iaitu Gabriel Henze Tapi antara momen yang paling orang ingat adalah isi dia dengan ayah Erling Haaland ni Iaitu Alfie Haaland Cerita dia pada tahun 1997 Waktu tu game antara MU dengan pasukan Leeds Dan tentu dengan satu gerakan dalam kotak penalti Tiba-tiba Roy Keane ni ditaker daripada belakang oleh Alfie Haaland Dah lah kena tackle daripada belakang member kena ECL tau tak ni tapi yang buatkan Roy Kane geram gila bila dia dah lah tackle kawan ni kan kawan ni kan memang memang mengamuk gila kan dia dah tackle kawan ni dia pergi provoke kawan tu pula dia kata tak payah nak berlakon injure lah kan ah Roy Kane memang panas lah dan injury tu buatkan Roy Kane ni terlepas terus musim tu dan terpaksa ambil masa yang lama untuk recovery benda ni berlaku 1997 tau dia pun jumpa balik pada tahun 2001 Ha, tengok 4 tahun tu 4 tahun Roy Kane dendam dengan Alfie Haller ni Game antara Manchester United dengan pasukan Manchester City Waktu ni Alfie Haaland dah berpindah ke MC dah Dalam satu momen yang mana Roy Keane dapat Nampak memang jelas gila Dia pergi terajang terus lutut Alfie Haaland tu Buatkan kawan tu injured Bukan setakat injured Kalau kita nak kata Roy Keane buat tu Sampai end kan kira dah terus sebab lepas tu dia tak dapat main Dia main dekat banyak kelab-kelab kecil Lepas tu dia bersara Import daripada benda tu Roy Keane sampai kena suspend banyak game Dan kena denda sebanyak ribu pound Waktu zaman tu RM150,000 memang gila Tapi yang lagi menariknya Roy Keane sampai ke hari ni tau Bila orang tanya dekat dia pasal situasi tu Dia cakap satu je Dia tak pernah menyesal pun dia buat benda tu Dia kata dia tunggu lama nak balas beli Memang senang cerita bila hal lawan dengan Roy Keane ni Jangan cari pasal tapi seorang player yang berani cari pasal dengan Roy Keane ni Siapa dia? tak lengkaplah cerita semang player ni kalau kita tak semang pasal Patrick Vera. Patrick Vera dengan Roy Keane ni dia pun macam berlangkah tau ha. Lah. Dia tapi dia, dia pun bukan cinta, tapi depa ni selalu sangat bertemu sesama sendiri. Lagi-lagi bila MU lawan dengan Arsenal akan hit gila-gila sebab ada dua player ni. Roy Keane dengan Patrick Vera memang selalu bergaduh dekat atas padang. Bukan setakat bergaduh mulut, bergaduh daripada segi tackle, bergaduh daripada segi kerja keras. Walaupun dua-dua player ni selalu bergaduh, tapi mereka ada respect yang tinggi antara masing-masing. Sebab dikata disebabkan ada Patrick Vera dalam pasukan Arsenal lah, dia terpaksa bawa peribadi macam tu dalam pasukan Manchester United untuk dia bawa pasukan MU ni tak takut nak lawat dengan Arsenal tu. Lah ni tengok lah Captain Arsenal dengan MU siapa dah? Bruno dengan Odegaard. Memang tak takut pun dengan dua ekor tu. Ha cuba ingat balik dulu Captain MU dengan Arsenal. Roy Kane dengan Patrick Vera memang macam langit dengan bumi. So itulah datang pasal Roy Kane Kita masuk dekat hujung-hujung sikit Pasal pergaduhan dia dengan Sir Alex Ferguson Macam mana boleh jadi ni Antara pemain yang selalu disayangi oleh Sir Alex Ferguson Tiba-tiba bergaduh dengan Sir Alex Ferguson Dan sampai ke hari ni Dia pun masih lagi tak berbaik tau Cerita ni berlaku pada tahun 2005 Waktu ni pasukan Manchester United Kena belasah dengan pasukan Middlesbrough 4-1 Bila habis 4-1 tu memang memang mengamuk lah mat Roy Kane dalam game ni dia tak main tau Dia injured Bila memang tak main lagi lah dia panas Waktu ni lah dia kutuk timik-timik dia Dia kutuk semua player. Ada yang cakap seorang player pun tak lepas daripada kena kutuk dengan Roy Kane ni. Masalahnya dia kutuk player-player MU tu dekat channel MU TV. Membuatkan MU TV terpaksa delete balik interview tu. Tapi sempatlah ramai orang lain tengok sebab benda tu live. Kritikan yang paling famous sekali dia kritik dekat bad legend MU iaitu Rio Ferdinand. Dia kata dekat Rio Ferdinand, dia kata tak semestinya hang ada 20 minit yang bagus bila lawan dengan pasukan Tottenham, hang boleh acah-acah store. Dia kata macam tu mak dekat Rio Ferdinand. Dan yang menariknya tak ada player pun yang berani balas dia punya kritikan. Bila bila seorang player pun tak berani nak hadap dengan kritikan Roy Kane ni Sir Alex Ferguson rasa macam Eh Roy Kane ni macam melampau sangat ni kan Dia marah-marah juga Tapi dia marah dekat semua teammate dia Mungkin akan jatuhkan moral play-play dia Waktu ni Sir Alex Ferguson buat satu perjumpaan dengan Roy Kane Bila dia jumpa dengan Roy Kane Dia ajak sekali play-play yang Roy Kane kutuk ni Untuk Roy Kane minta maaf tapi Roy Kane buat apa? Regan kata pi mampu kat hang aku takkan minta maaf sebab benda betul dia cakap nak kata betapa besarnya pergaduhan antara Regan dengan Sir Alex Ferguson ni waktu tu kan ada play play lain tapi waktu ni meeting kecil je lah antara player manager dan juga coach coach lain tak ada lah kamera apa semua kan waktu tu Wayne Rooney pemain muda Manchester United time tu dia sendiri jadi saksi yang waktu tu Sir Alex Ferguson sampai lompat atas meja nak gaduh dengan Regan ni so tu lah nak kata betapa beraninya Regan ni sampai boleh berani bergaduh dengan manager Manchester United dan selepas accident tu memang Manchester Manchester United depa nak tamatkan kira Roy Keane dekat Manchester United. Depa gaduh bola 10, bola 11 lepas tu Roy Keane pun tinggalkan pasukan MU untuk join pasukan Celtic. Ada yang kata dia pindah daripada MU disebabkan pergaduhan dia dengan Sir Alex tapi Roy Keane sendiri nafikan dia kata dia pindah ke Celtic disebabkan dia punya fizikal dah makin kurang. Tapi kita tahu lah sebab apa yang sebenarnya dia tinggalkan MU kan tu. Memang dia gaduh dengan Sir Alex lah. Dan sampai ke hari ni walaupun Sir Alex Ferguson selalu puji Roy Keane ni tapi Roy Keane selalu macam tak ambil tahu pasal Sir Alex Ferguson. Dia masih lagi simpan dendam dengan Sir Alex Ferguson. Nasib baiklah Sir Alex tak main bola. Aku rasa Kane ni akan tackle dia balik lah. Ya. Dia kata betapa hebatnya Roy Kane ni sampai Pele pernah menamakan dia sebagai antara 100 pemain terbaik yang pernah dia tengok dalam bola sepak. So itulah cerita pasal Roy Kane. Seorang kapten legenda dekat pasukan Manchester United. Bahkan dia punya ucapan tu masih lagi bagi import dekat Manchester United sampai ke hari ni. Contoh aku nak bagi dekat Hang lah. Baru-baru ni kan Bruno Fernandes dengan timit-timit semua tak perform. Dan dia lantang kritik Bruno Fernandes. Bila Bruno Fernandes kena kritik dengan Roy Keane dia boleh perform. Ha itulah sebenarnya peribadi kapten yang Roy Keane masukkan. Hang kena cabak timit-timit hang. Bukan hanya puji saja dan try next game dok. Bila hang jadi kapten hang kena provoke timit-timit hang bagi timit-timit hang sentiasa upgrade tim depa. Dan Roy Keane dah tunjuk contoh dekat Bruno macam mana nak jadi kapten yang betul. Walaupun aku tak setuju dengan kritikan daripada Roy Keane tapi aku tahu dia buat kritik tu untuk provoke Bruno bagi Bruno perform. So itulah video kali ini dan terima kasih sebab tak sampai habis. Siapa lagi player yang aku sembang lepas boleh komen dekat bawah. Jangan lupa share, jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.